Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, mari sama-sama kita membaca surah Fatihah dengan kita menghadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada pengarang kitab Riyadhus Salihin Imam Nawawi rahimahullahu taala beserta penterjemah kitab ini iaitu almarhum Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Juga kita hadiahkan Fatihah kepada semua orang tua kita, guru-guru kita dan juga kepada semua muslimin dan muslimat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita dan dijadikan ilmu kita ini ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah insya-Allah. Wa ala hadhihi an-niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan teruskan kuliah kita pada hari ini iaitu kuliah kitab Riyadhus Salihin dan juga ia merupakan kuliah anjuran Masjid Al-Abdul Razak di Jalan Ismail. Maka kita akan sambung pembacaan pada bab yang ke-41 yang memperjelaskan tentang bab tahrimil uquq wa qati'atur rahim. Ya. Bab yang memperjelaskan tentang haram berkelakuan ataupun melakukan suatu perkara yang berani mencabar ataupun senang cakap bab haram melakukan keharaman berani terhadap orang tua dan juga memutuskan ikatan silaturahim, ya, memutuskan ikatan silaturahim. Baik para jemaah sekalian, kita telah pun sama-sama melalui bab ini pada minggu yang lalu. Telah pun sama-sama kita memulakan bab ini dengan kita membaca beberapa potongan-potongan ayat-ayat Al-Quran yang didatangkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala pada bab ini. Maka kita akan masuk pada hadis yang pertama insya-Allah. Ya, kita akan masuk pada hadis yang pertama insya-Allah. Hadis yang pertama, wa an Abi Bakrah Nufai bin Harith radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabairi thalathan. Dari Abu Bakrah, ya, dari Abu Bakrah yaitu namanya Nufai bin Al-Harith radhiyallahu anhu. Beliau memperjelaskan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ala unabbiukum, tidakkah kamu ataupun tidakkah engkau semua suka apabila aku memberitahukan berkenaan tentang perihal minal kabair ataupun bi akbaril kabair, dengan perkara yang dosanya sangat besar.
dosanya sangat besar, sampai baginda Nabi SAW mengulang-ulang pertanyaan ini, ya, ucapan ini dijelaskan dalam hadis ini thalathan, sebanyak 3 kali. Sebanyak 3 kali. Qulna bala ya Rasulullah. Maka kami berkata, kami ini siapa pada seketika itu, iaitu sahabat-sahabat baginda Nabi Muhammad SAW, mengatakan, baiklah ya Rasulullah, bala ya Rasulullah. Qala, maka bersabda Nabi SAW, dosa di antara dosa-dosa yang paling besar. Yang pertama, Nabi SAW memperjelaskan, iaitu al-isyraku billah, mendustakan al-isyrak, bukan mendustakan, minta maaf, al-isyrak iaitu menyekutukan Allah, ataupun sedang cakap mensyirikkan Allah. Dan yang kedua, wa uququl walidain. Apa arti uququl walidain? Dan menderhaka kepada kedua orang tua. Wa kana muttaki'an fajalasa faqala. Bahwasanya baginda Nabi SAW itu duduk bersandar. Bersandar di sini ada kalanya ada kalanya diperjelaskan sandarnya Nabi itu sandar dengan badan, ada kalanya kaki itu diangkat satu. Ya, sandarnya, ya. Kemudian Nabi SAW bersabda lagi, ala wa qawlu zuhur. Ingatlah, ala, kata Nabi SAW, ingatlah, wa qawlu zuhur, juga mengucapkan kedustaan, wa syahadatuz zur, juga melakukan saksi palsu, ya, ataupun melaksanakan saksi secara palsu. Ya. Famazala yukarriruha hatta qulna. Beliau Nabi SAW senantiasa mengulang-ulang kata-kata yang akhir ini, ya, iaitu ala wa qawlu zur wa syahadatuz zur. Ini pun Nabi ulang-ulang juga, ya, ya, Nabi ulang-ulang juga, sehingga hatta qulna, sehingga kami para sahabat mengatakan, ya, kami para sahabat mengatakan, laitahu sakat, muttafaqun alaih. Alangkah baiknya jika Nabi SAW diam, berhenti mengucapkannya. Ini perlu untuk kita faham hadis ini, para jemaah sekalian, ya. Perlu untuk kita faham hadis ini. Baik. Dari hadis yang pertama, bab yang memperjelaskan berkelakuan berani, ya, terhadap orang tua, dan juga memutuskan silaturahim. Ya. Hadis yang pertama daripada Sayyidina Nufai' ataupun Sayyidina Nufai' bin Harith radhiyallahu an. Kita boleh lihat baginda Nabi SAW menasihatkan kita dengan Nabi SAW memperjelaskan, ala, ketahuilah, ingatlah, ya. Perkataan ala yang ada di hadis ini diulang 2 kali oleh Nabi SAW. Satu, ala unabbi'ukum bi akbaril kabair thalathan. Ya, ingatlah, suka aku untuk memperingatkan kepada kamu semua tentang dosa-dosa besar. Ya. Lagi satu, ala, Nabi memperjelaskan, wa qawlu zur wa syahadatu zur. Ingatlah, mengucapkan suatu perkara yang dusta, bohong, dan juga melakukan persaksian yang bohong. Ya, ini akan membekas kepada diri seseorang. Kalau ini sifat tidak dibuang, maka kehidupan orang itu akan susah. Kerana
ia akan berterusan dengan sifat-sifat yang bohong, ataupun dia akan berterusan dengan berani berkelakuan tidak baik kepada orang tua, dan dia juga berani untuk memberikan persaksian yang palsu, tipu, dan penghujungnya iaitu dia akan syirik kepada Allah Ta'ala. Bila dia syirik kepada Allah Ta'ala, apa jadi para jemaah sekalian? Dia akan terkeluar dari agama Islam. Bila terkeluar dari agama Islam, maka jadilah dia seorang yang murtad. Wal'iyadu billah min dhalik. Apa jadi kalau dia sudah murtad para jemaah sekalian? Kalau orang itu sudah murtad, maka tak boleh kita apa? Kita solatkan dia tak boleh. Kita nak tahlilkan dia, doakan dia tak boleh. Kita nak talqinkan dia tak boleh. Kita nak mandikan dia tak boleh. Kita nak kafankan dia tak boleh. Kita nak tanam dia di tanah perkuburan Islam pun tak boleh. Ini hukum syarak. Tak boleh para jemaah sekalian. Ada dekat dalam kitab fikih, ada disebut tentang bab khusus tentang murtad yang disebut dengan babu riddah, ya. Babu riddah, bab murtad para jemaah sekalian. Baik. Baginda Nabi SAW memperingatkan kepada kita berkenaan tentang di antara dosa-dosa yang besar adalah apa? Adalah orang itu melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sering saya mengatakan di dalam pengajian-pengajian saya berkenaan tentang perkara syirik ini. Kerana apa para jemaah sekalian? Perkara syirik ini merupakan suatu perkara yang tidak boleh kita buat main. Ada kalanya orang itu dia tidak sadar dengan dia melafazkan dan mengucapkan, akhirnya lafaznya itu, ucapannya itu boleh menghalakan dirinya, boleh menjerumuskan dirinya, boleh apa lagi? Boleh membawa ia kepada perkara syirik. Di antara syirik-syirik yang perlu untuk kita hati-hati. Oh, syirik ada banyak ke Ustaz? Ada. Syirik yang nyata adalah apabila orang itu dia menduakan Allah Ta'ala dan dia tidak yakin kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksud tidak yakin berarti apa? Agak-agak ni Allah ni dua kot. Ya. Maka dia syirik. Dia syirik. Ya. Dan juga tidak boleh orang itu mensifatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sifat makhluk. Tak boleh. Ya. Contoh, kalau kita belajar ilmu tauhid, diperjelaskan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu mempunyai sifat al-basir, maha melihat. Ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempunyai sifat al-basir, maha melihat. Baik. Saya tunjuk melihat ini kepada mata. Ya, kerana apa? Saya boleh lihat dengan mata. Tapi kalau kita mau jelaskan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu bersifat basir, tidak boleh kita itu mensifatkan Allah Ta'ala dengan sifat kita manusia. Soalnya apa? Okey, saya kasih contoh para jemaah sekalian. Memang arti basir maha melihat. Baik. Sekarang saya dan awak ada mata. Kita boleh lihat. Ya. Awak lihat sekarang pengajian ini secara live streaming dan awak boleh nampak saya. Ya. Saya boleh nampak diri saya kerana kamera ini flash balik kepada saya. Ya. Kenapa saya boleh nampak? Kenapa awak boleh nampak? Sebab awak melihat dengan alat. Awak menggunakan alat untuk melihat. Apa dia? Kamera ke? Bukan. Mata. Dengan adanya mata ini, awak dapat melihat. Oh, saya pakai baju kurung putih. Saya pakai sarban putih. Oh, saya ada jam tangan. Oh, saya pakai cincin.
Ya, oh bantal di belakang saya ini ada bantal, ya. Oh boleh nampak, oh ini frame di sebelah kiri saya gambar Habib Umar bin Hafidh, guru saya. Oh ini tembok saya warnanya coklat. Kerana kita boleh nampak dengan mata. Ya, kita boleh nampak dengan mata. Cuba kita tutup mata kita. Boleh tak awak nampak sekarang? Kalaulah katakan awak tutup mata, saya bergerak, saya bangun ke, saya bagaimana ke, boleh awak nampak? Tak boleh kita nampak. Maka manusia ini melihat ada batasnya. Ada kalanya manusia itu tak mampu untuk melihat. Saya kasih contoh lagi. Ada batasnya. Saya sendiri menggunakan alat untuk melihat. Selain daripada mata, saya menggunakan apa? Saya menggunakan cermin mata. Kalau saya tidak pakai cermin mata, bukan tak boleh lihat. Boleh lihat, tapi lihatnya itu tidak jelas. Seperti ada shadow yang disebut dengan rabun. Kalau saya buka cermin mata saya ini, di hadapan saya ini, ada jam di dinding saya ini. Saya tak dapat lihat jam berapa. Tapi kalau saya pakai cermin mata saya, dan saya tengok, ini jam 8 suku. Berarti apa? Ini sifat manusia. Maka sifat manusia ini, dia tidak kekal. Pada suatu saat, mata kita ini sudah tidak dapat digunakan lagi. Apabila kita mati, habis sudah tak dapat digunakan lagi. Nah, macam mana pula kalau kita nak apa? Kita mahu menggambarkan Allah Subhanahu Wa Taala itu basir, maha melihat. Maha melihatnya. Di sinilah para alim ulama ahli sunnah wal jamaah, mereka berpendapat kita tidak boleh, yang dinamakan manusia, dinamakan orang yang beriman, tidak boleh mensamakan sifatnya manusia itu sama dengan sifat Allah Ta'ala. Baginda Nabi SAW pernah menasihatkan kepada kita, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dhatillah. Berfikirlah kamu ataupun ambillah kamu contoh tauladan, kamu lihat ciptaan Allah Ta'ala. Ya, tafakkaru. Berfikirlah kamu semua pada ciptaan Allah Ta'ala. Contoh ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau kita menunaikan ibadah haji, kita menunaikan ibadah umrah. Selama ini kalau kita berada di negara kita Singapura, kita mungkin akan mendengar beberapa bahasa sahaja. Mungkin yang pertama, kalau kita orang Melayu, kita dengar bahasa Melayu, kita dengar bahasa English, kita dengar bahasa Tamil, ya, orang India, ya, Malayalam, ya, kita dengar bahasa Cina, ya, ada mereka bahasa Cantonese, ada mereka bahasa Hokkien, ya, dan sebagainya, ya. Ada juga orang-orang Arab, kita boleh dengar bahasa Arab. Baik, bila kita menunaikan ibadah haji, menunaikan ibadah umrah, berapa banyak bahasa tu ada tu para jemaah sekalian? Berapa banyak bahasa tu ada? Lihat para jemaah sekalian. Ini ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kadang-kala tak pernah jumpa manusia ciptaan Allah Ta'ala. Bila kita berada di kota Mekah, berada di kota Madinah, habis dari solat, kita pusing ke kanan, salam. Kita pusing ke kiri, salam. Tak ada hubungan tak ada hubungan ikatan dengan kita pun. Ikatan darah, ikatan nasab, ikatan family itu tidak ada. Dan kita pun tak tahu dia punya bahasa tu bahasa apa. Setakat kita boleh menggunakan satu bahasa. Apa dia? Kita nampak dia, Assalamualaikum. Dia pun jawab, Waalaikumsalam. Ya, saya pernah dulu, saya tak kenal orang tu siapa. Jadi bila berada di Masjidil Haram, ya, saya bawa sejadah, dia tak bawa sejadah. Maka saya pun apa? Bentangkan panjang sejadah saya, biar dia pun dapat sujud di sejadah. Bila nak solat, saya keluarkan minyak wangi, saya tunjuk dia begini. Dia bilang, ha. Dia pun angguk, dia pun kasih tangan dia, saya colikkan minyak wangi sikit. Dah habis sembahyang, dah habis apa? Dia dengan bahasa dia yang saya pun tak faham, dia pun tak faham bahasa saya, dia cuma lihat ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita lain bangsa, lain rupa, lain bahasa, tapi apa yang buat kita satu? Benar apa kata Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, innamal mu'minuna ikhwatun. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu mereka
saudara. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka balik daripada hadis kita ini memperjelaskan ya perkara pertama yang dinasihatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ya harus kita hati-hati, harus kita jaga adalah apa? Perkara syirik. Maka jangan pernah sama sekali kita ya melakukan perkara-perkara syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di samping itu juga jangan pula kita apa? Kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jangan pula kita cuba-cuba untuk mempermain-mainkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana mempermain-mainkan hukum Allah Subhanahu wa taala? Contoh, kita nampak orang sembahyang, kita hina orang sembahyang. Contoh, kita hina. Ada ke orang ustaz orang hina? Wallahu a'lam. Tapi bagaimana ya? Kita hina orang sembahyang. Macam mana kita hina orang sembahyang? Kita jelaskan. Kau buat apa? Aku sembahyang lah. Ya Allah, engkau sikit-sikit sembahyang, sikit-sikit sembahyang. Aku tengok engkau tak kaya-kaya pun miskin aja. Ya. Engkau tak makan hari ni? Aku puasa. Alah, engkau macam ria dia puasa. Ya. Engkau lama kita tak nampak engkau. Tahu-tahu sekarang kau timbul. Engkau pergi mana selama ni? Oh, aku pergi haji. Oh, aku pergi umrah. Dia, engkau pergi umrah, engkau pergi haji. Engkau biar betul kau. Udahlah, jangan lagak. Contoh ni para jemaah sekalian. Buat apa kau pergi sana? Tak ada apa-apa je sana. Dengan dia mengatakan demikian, sedangkan di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan wa may yu'azzim min sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang apa? Yang mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu wa taala, maka ia tergolong dalam ketakwaan di dalam hati. Maka kita perlu berhati-hati para jemaah sekalian. Kadang-kadang kita tidak sadar kita mempermain-mainkan hukum Allah taala. Hadza haram, tak boleh. Awak tak sembahyang? Oh, saya cuti lah hari ni, off lah. Kalau yang kata cuti itu adalah orang perempuan off, okey lah, kita pun understand lah ya. Sebab orang perempuan ada cuti. Cutinya dengan datang bulan haid ya. Dengan menses. Tapi kalau laki-laki, dia cuti apa? Apa menses yang dia datang? Contoh lagi tu para apa haid yang dia datang? Ya. Apa haid yang datang? Ini kita kena faham para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hakadha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pelihara kita daripada sifat-sifat syirik ini. Amin, Allahumma amin. Baik. Perkara selanjutnya para jemaah sekalian, uququl walidain, yang telah pun saya jelaskan dan kongsikan bersama kepada semua para jemaah sekalian pada bab yang pertama, pada bab permulaan. Imam Nawawi rahimallahu taala telah pun mengatakan berkenaan tentang durhaka ya. Ini dia. Uquq, arti uquq menderhaka kepada orang tua. Menderhaka kepada orang tua macam-macam cara para jemaah sekalian. Yang saya rasa 2 minggu lepas telah pun saya kongsi bersama berkenaan tentang orang tua, dan juga minggu lepas pun telah saya kongsikan bersama. Tapi kerana ini Rasulullah sudah sebut di dalam hadis ni uququl walidain, maka kita perlu berhati-hati. Berhati-hati macam mana? Jaga, kita ada orang tua, jaga. Maksud jaga tu bagaimana? Ya, ada orang tua, jangan kita abaikan tanggungjawab kita. Ada orang tua, ya, sudah orang tua tu sudah tidak kuat, maka sudah sampai waktunya untuk kita yang memberi nafkah kepada orang tua, beri dia makan, beri dia tempat tinggal, ya, dan sebagainya. Ini perlu untuk kita faham para jemaah sekalian, ya. Jangan sampai kita lupa, jangan sampai kita mengabaikannya. Hakadha. Baik. Perkara selanjutnya pula para jemaah yang dirahmati Allah, yang dijelaskan oleh baginda Nabi SAW, ya, berkenaan tentang hadis yang kita baca bersama ini. Berkenaan tentang hadis yang kita baca bersama ini
adalah apa? Wa kana muttaki'an, ya, dan ada pun Nabi SAW duduk sandar, ya, sandar duduk, dengan Nabi SAW memperjelaskan. Apa dia dijelaskan oleh Nabi SAW? Ala qawlu zur wa syahadatu zur. Ingatlah ataupun ketahuilah, yang qaulu zur mengucapkan ucapan yang membawa erti kedustaan. Dusta di sini adalah yang dimaksudkan bohong. Terdapat beberapa hadis-hadis Nabi SAW yang memperjelaskan tentang bab bohong ini. Hadis yang masyhur yang kita dengar adalah baginda Nabi SAW bersabda, ayatul munafiqi thalatha. Tanda-tanda orang yang munafik itu 3. Idza haddatha kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Apabila ia bercakap, ia berbohong. Apabila ia wa'ada wa idza wa'ada, apabila ia berjanji, ia tidak menepati janjinya. Wa idza tumina, dan apabila ia diberikan suatu amanah, fakhana, maka ia pun berkhianat terhadap amanah tersebut. Baik. Yang nak kita sampaikan di sini adalah ucapan berbohong. Ucapan berbohong ini, para jemaah sekalian, orang itu boleh terjerumus ke dalam lembah yang paling hina. Orang itu boleh, ucapan bohong ini, orang itu boleh menyebabkan dengan sifat bohongnya itu akan menjadi huru-hara kehidupannya. Hilang kepercayaan, rosak rumah tangga dan sebagainya. Maka dengan adanya nasihat dari Nabi SAW, maka sayogialah kita sebagai orang yang beriman, perlu kita jaga diri kita. Jangan pernah sampai terjebak di dalam situasi yang menjadikan ucapan kita ucapan seorang yang dusta, kadzib dalam bahasa Arabnya. Ya, kadzib, orang itu berbohong. Jangan, para jemaah sekalian, sebab buruk padanya, sangat-sangat buruk padanya. Dan juga orang itu yang memberikan persaksian yang palsu, persaksian yang tidak betul. Ya, contoh katakan dia katakan dia dipanggil ke mahkamah kerana untuk membahas suatu kes pembunuhan, sedangkan dia nampak, ya, si fulan ini yang membunuh si fulan, ya, yang si A ini bunuh si B, ya. Tapi kerana si B ini sudah main kotor, ya, sudah kasih dia duit dan sebagainya, ya, akhirnya apa, dia menjelaskan apa, oh tak, si A ni tak bunuh si B. Ini persaksian yang palsu. Sama juga kalau urusan faraid. Urusan faraid. Bagaimana urusan faraid ni, para jemaah sekalian? Ya. Urusan faraid adalah urusan pembahagian harta pusaka yang ditinggalkan oleh si mati. Ya, yang ditinggalkan oleh si mati. Nah, kadang-kala orang itu dia tidak puas hati dengan hukum faraid, kerana dari segi hukum faraid dia tidak dapat harta, ataupun dia dapat harta tapi harta yang dia dapat tu adalah saki baki, belen-belen, balance daripada itu wealth, daripada itu harta. Ya? Maka dia pun buat sesuatu agar supaya dia itu termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapat bahagian
daripada harta tersebut. Maka ini pun suatu penipuan. Ini pun suatu penipuan yang perlu untuk kita jaga. Berhati-hati untuk kita jaga para jemaah. Sebab benda-benda ini, perkara-perkara seperti ini selalu terjadi. Ya. Selalu terjadi. Ya. Melakukan penipuan di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala ada memperjelaskan tentang berlaku penipuan, ya, bahawasanya mereka itu, orang-orang kafir itu cuba untuk menipu Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi sebenarnya mereka tak mampu untuk menipu Allah Taala. Bahkan mereka menipu diri mereka sendiri. Yukhadi'un Allah walladzina amanu, sampailah akhir ayat tersebut. Pada awal-awal surah Al-Baqarah ada dijelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perlu untuk kita berhati-hati, perlu untuk kita jaga diri kita, perlu untuk kita selalu banyak-banyak beristighfar kepada Allah Taala. Ya, banyak-banyak kita bertaubat kepada Allah Taala. Banyak-banyak kita berzikir daripada kita bercakap. Ya. Lebih baik kita menutupkan mata kita, melihat ke bawah daripada kita lihat sana sini, sampai-sampai boleh kotorkan mata kita, boleh rosakkan pandangan mata kita. Lebih baik kita jangan mendengarkan sana dan sini, nanti akan kotor pendengaran telinga kita ini. Ya. Apatah gunanya kita itu campur sana, campur sini, campur sana, campur sini, tapi kita tak dapat kawal diri kita sampai kita terjerumus ke dalam lembah penghinaan tersebut. Maka lebih baik kita duduk rumah, lebih baik kita lockdown, lebih baik kita secure breaker para jemaah sekalian. Ya, hati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. Hadis yang pertama daripada baginda Nabi SAW. Baik, sikit lagi daripada hadis yang pertama ini. Pada penghujung hadis ini diperjelaskan bahawasanya Nabi SAW mengulang-ulang menyebutkan perkara-perkara ini semua. Maka sahabat-sahabat memperjelaskan, laitahu sakat. Alangkah baiknya kalau Nabi stop, jangan cakap. Apa maksudnya ni? Apakah maksudnya para sahabat ni jelaskan, dah lah Nabi tak usah lagi lah mengomel, cukup lah. Apakah begitu maksudnya? Bukan. Maksudnya kenapa para sahabat, kenapa dalam hadis dijelaskan, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Ya, laitahu sakat. Alangkah baiknya jikalau beliau, iaitu sallallahu alaihi wasallam, diam, berhenti daripada mengucapkannya. Apa maksudnya ini para jemaah sekalian? Maksudnya di sini adalah para sahabat apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan sesuatu, maka mereka akan terima bulat-bulat. Mereka tidak lagi banyak soalan. Mereka tidak berani untuk nak menanyakan ini boleh ke, tak boleh ke, nak macam mana ke, begitu ke, begini ke, begitu ke, begini ke. Ya. Para sahabat terima, bulat-bulat terima. Ya. Bukan macam zaman sekarang. Zaman sekarang, minta maaf para jemaah sekalian, bukan saya menyinggung, tapi ini kenyataan. Baca Al-Quran tak faham. Akhirnya apa? Salah tafsir. Kitab tafsir tak nak buka. Tafsirkan dengan kepala sendiri. Tak tahu asal usul hukum, tahu-tahu langsung apa? Bagaimana memperjelaskan, oh ini salah, ini haram, ini bid'ah, ini gitu, ini gini. Padahal perlu untuk kita apa? Perlu, kalau kita tidak tahu apa, para alim ulama tu sendiri jelaskan, wallahu alam. Ada sebagian ulama jelaskan apa? Kalau orang itu dia jawab wallahu alam, berarti orang itu telah menguasai separuh daripada ilmu. Saya sendiri kadang-kadang kalau orang tanya, ustaz macam ni gini, saya bilang wallahu alam.
Saya juga kadang-kadang dapat WhatsApp orang tanya hukum gini. Tahu jawapan, kadang-kadang saya buka masih kitab rujuk. Dah buka kitab dan saya, ya, ini kefahaman aku dalam kitab ni betul ke tak betul? Saya masih tanya kepada teman-teman saya, ya, ustaz-ustaz yang lain. Saya tanya, saya telefon, saya WhatsApp kepada Ustaz Ghaus Khan Surati, Ustaz Muhammad Mazduki, ya, Ustaz Yazid Yunus, ya, ataupun saya telefon kepada guru saya Ustazku Muhammad Fauzi. Kadang-kadang saya tanya kepada guru saya Ustaz Muhammad Hasbi Hasan, ya. Saya tanya dengan kawan-kawan saya yang lain, nak confirmkan betul-betul. Sebab apa? Ya, sebab kalau kita jawab salah, orang melakukan, maka siapa tanggung dosa? Ini dia. Jadi bila para sahabat ini menerima daripada apa yang Nabi SAW cakap, dijelaskan dalam beberapa keterangan, ada sebahagian dari para sahabat itu bila Nabi SAW mengucapkan sesuatu, pengsan mereka. Kerana apa? Dengan kekuatannya, apa? Dengan kehaibaannya, dengan kebesaran pangkat besarnya Nabi Muhammad SAW. Saya cakap ni berdiri bulu rumah saya, takut pakai jemaah sekalian. Ya Allah. Ya. Kadang-kadang saya baring di rumah, ya. Kadang-kadang ya kita buka YouTube, kita tengok Facebook, kita tengok keadaan dekat tempat-tempat lain, negeri-negeri lain berlaku perkara-perkara, ya. Kadang-kadang saya terfikir, aku dulu pernah lah baca hadis dalam kitab ini. Betul apa yang dikatakan Nabi SAW. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Diri bulu rumah, takut para jemaah sekalian. Ya, takut. Kadang-kala, ya, saya bila tengok, ya, teringat ayat Al-Quran. Betul apa yang Allah Ta'ala cakap tu, la ilaha illallah. Maka apa dia para jemaah yang dirahmati Allah? Para sahabat menyatakan supaya alangkah baik, lebih baik Nabi stop. Sebab apa? Yang diucapkan oleh Nabi SAW itu bukan sebarang ucapan. Walaupun Nabi ucapkan sikit pendek, tapi ini dia, memberikan impact yang kuat. Bila memberikan impact yang kuat, ya, bila memberi impact yang kuat, maka sama juga seperti ayat Al-Quran yang mana Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an pernah menanyakan kepada baginda Nabi SAW, apa maksud daripada ayat ini ya Rasulullah? Maka Rasulullah diperjelaskan, ya, dalam tafsir. Rasulullah menundukkan wajahnya dan tahu-tahu basah bajunya Rasulullah. Kenapa basah? Rasulullah nangis. Kenapa Rasulullah nangis? Diperjelaskan, ya, oleh Rasulullah SAW, ya Mu'adz, laqad sa'alta an syai'in 'azim. Wahai Mu'adz, laqad sa'alta an syai'in 'azim. Wahai Mu'adz, sesungguhnya engkau telah menanyakan suatu perkara yang sangat dahsyat, sangat besar. Sangat besar. Apa dia sangat besar? Di dalam huraian ayat tersebut, tafsir ayat tersebut memperjelaskan, Rasulullah SAW menceritakan, nanti di Yaumil Mahsyar akan datang golongan manusia. Ada ulama tafsir jelaskan 10. Ada ulama tafsir jelaskan Ada ulama tafsir jelaskan 10 golongan. Ada ulama tafsir jelaskan 13 golongan. Ada ulama tafsir jelaskan 15 golongan. Ada ulama tafsir jelaskan 21 golongan. Walhasil pasti ada. Apa dia? Nabi SAW memperjelaskan, ada nanti di Yaumil Mahsyar itu golongan manusia yang tubuh badannya manusia tapi kepalanya kepala anjing, kepala keldai, kepala unta. Ada yang tubuh badannya manusia tapi dari kepala sampai kaki hitam, legam, menakutkan, menyeramkan. Ada yang datang bagaimana?
Mereka datang itu, manusia itu, mereka berjalan dengan tangan, bukan dengan kaki. Ada yang mereka jalan itu bagaimana? Lidah mereka tarik sampai ke pusat dan mereka gunting. Dijadikan lagi mereka tarik sampai ke pusat, mereka gunting. Dijadikan lagi ditarik sampai ke pusat, mereka gunting. Nabi nangis sebab Nabi memperjelaskan, ya Mu'adz, haula, mereka itu semua daripada golongan umat aku. Sebab itu ada hadis yang memperjelaskan golongan umat Nabi SAW yang masuk syurga ni sikit. Akhirnya bila Sayyidina Mu'adz dengar, Sayyidina Mu'adz nangis. Ada yang memperjelaskan Sayyidina Mu'adz pingsan. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya, memperjelaskan demikian. Ada ni apa yang saya jelaskan, seingat saya ada di dalam kitab tafsir, ada tapi ayat Qurannya saya lupa ayat Qurannya, ya. Lupa saya ayat Qurannya. Ya, insya-Allah kalau nanti saya ingat, nanti insya-Allah minggu depan saya akan sampaikan nanti insya-Allah. Ya. Maka inilah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya. Berarti ucapan Nabi SAW ini perlu untuk kita hati-hati. Perlu untuk kita jaga. Jangan sampai kita pula yang merosakkan ucapan Nabi SAW. Ya. Kita ni umat akhir zaman, umat Nabi SAW. Kita ini hidup sekarang ini, bolehlah saya katakan kita ini hidup pada kurun yang bagaimana? Syarrul qarn ataupun syarrul qurun. Kurun yang jahat. Kenapa saya mengatakan kurun yang jahat? Sebab banyak orang zaman sekarang berani ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berani mempersoalkan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berani menolak pendapat para alim ulama itu. Kalau ditolak dengan ilmiah tak apa, tapi mereka menolak seolah-olah mereka menghina ulama ini dengan ada segelintir kelompok manusia. Jelaskan apa? Mereka pun manusia juga. Jadi tak mustahil kalau mereka pun buat salah. Siapa kita ini? Mau mengatakan ulama itu salah, siapa kita ini? Sampaikah kita seperti mereka-mereka? Tak sampai kita para jemaah sekalian. Saya ingat ucapan guru saya, Allahyarham Al-Habib Sa'ad Al-Idrus radhiyallahu an, imam kepada Masjid Syekh Abdul Rahman As-Saggaf di Kota Tarim sana. Bila saya habis mengaji Al-Quran dengan beliau, khatam Al-Quran dengan beliau, kerana di kawasan Hadramaut sana mereka membaca Al-Quran itu dengan riwayat Abi Amr Ad-Duri radhiyallahu an. Ya. Tidak seperti macam mana yang biasa kita baca. Ya, kita baca menggunakan riwayat Imam Hafiz radhiyallahu an. Jadi ada beza-beza sedikit-sedikit lah, ya, berkenaan tentang bacaan-bacaannya. Seperti kalau kita biasa baca Maliki Yaumiddin, ya, huruf ma tu dipanjangkan. Tapi kalau menurut Imam Abi Amr Ad-Duri tidak, Maliki Yaumiddin. Ya, ada juga di dalam surah Al-Fil, ya, tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim. Biasa kalau bacaan kita faja'alahum ka'asfim ma'kul, kalau bacaan Imam Hafiz. Tapi kalau bacaan Imam Abi Amr Ad-Duri rahimahullah ta'ala, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Itu dia. Ya. Beliau, Allahyarham Habib Sa'ad Al-Idrus radhiyallahu an, seorang ulama besar yang sangat-sangat tawaduk, ulama besar. Maka saya tanya dengan beliau, Habib, saya kalau dalam bahasa Melayu begini, Habib, di negeri kami Singapura tidak jarang menggunakan bacaan Imam Abi Amr Ad-Duri. Kalau saya gunakan macam mana? Apa beliau jelaskan? Jangan, katanya. Jangan. Gunakan bacaan seperti mana yang ada di negeri engkau. Imam Hafiz, gunakan Imam Hafiz.
Lepas tu saya jelaskan, Habib, kalau saya nak baca menurut Imam Abi Amr Ad-Duri, macam mana Habib? Kalau saya pimpin sembahyang, nak selamat dari fitnah, sebelum nak mulakan solat tersebut, umumkan kepada semua yang bahawasanya bacaan Fatihah dan surahnya daripada riwayat Abi Amr Ad-Duri. Lihat. Supaya tidak terjadi apa? Tidak terjadi fitnah. Ya, tidak terjadi fitnah. Lihat para jemaah sekalian. Ini akhlaknya ulama. Walaupun boleh dia menjelaskan, oh tak, tetap dengan Nabi Amr. Boleh. Sebab apa? Tetap Al-Quran juga baca. Tapi lihat, ini cara menghormati antara satu dengan lain. Kita lihat empat mazhab. Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanbali rahimahullahu taala. Mereka berguru dengan mereka, mereka berguru dengan mereka, mereka berguru dengan mereka. Dia guru dengan dia, dia guru dengan dia, dia guru dengan dia. Walaupun di dalam bab fikih mereka mempunyai pendapat mereka tersendiri. Yang ini mengatakan kalau wuduk sapu apa kenakan air sikit dekat kepala sah. Yang ini tak, mesti sapu semua, ya. Yang ini kalau wuduk mesti air mutlaknya begini, yang ini begini. Kalau hukum haidnya begini. Tapi mereka tidak menghina antara satu dengan yang lain. Bahkan mereka menghormati antara satu dengan yang lain. Sampai dijelaskan, saya dengar sendiri daripada beberapa guru-guru saya, Al-Mukarram Kiai Muhammad Hasan Mutawakkil Allah, pengasuh pondok pesantren Genggong. Beliau memperjelaskan kepada saya, sewaktu Imam Hanbali rahimallahu ta'ala menerima sepucuk surat, yang mana surat itu daripada gurunya, iaitu Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala, Imam Hanbali rahimallahu ta'ala turun daripada kerusinya, yang beliau sedang duduk, ibaratnya beliau sedang duduk di singgah sananya, sedang memimpin majlis taklim di kawasannya. Bila datang surat Imam Syafi'i dan bila beliau buka itu surat, ternyata itu adalah surat daripada gurunya. Beliau turun daripada singgah sananya dan beliau duduk di lantai dan beliau membaca surat gurunya itu, seolah-olah anak kecil yang di depan guru. Nah, begini seharusnya. Sebab itu saya jelaskan, kita ini sekarang hidup di zaman apa? Di zaman syarrul qurun. Salah satu kurun yang tak baik, kurun yang jahat. Salah satu, kenapa jadi kurun yang tak baik? Sebab kita ketandusan akhlak. Tak perlu kita tanya, ya, akhlak dengan Allah macam mana. Tanya, akhlak dengan diri sendiri itu macam mana? Akhlak dengan orang tua macam mana? Akhlaknya suami kepada isteri macam mana? Isteri kepada suami macam mana? Ayah kepada anak macam mana? Anak kepada orang tua macam mana? Ini akhlak sesama manusia fail. Minta maaf lah para jemaah. Akhlak sesama manusia fail, hancur. Bagaimana nak dipersoalkan akhlak dengan Allah, akhlak dengan Rasulullah? La ilaha illallah. Lihat sahabat-sahabat Nabi, akhlaknya mereka, ya. Sampai mereka jelaskan, laitahu sakat. Salah satu ayat Al-Quran bila Nabi SAW bacakan, lan tanalul birra hatta tuhibbuna ma tunfiqun. Kalau saya ingat, minta maaf kalau salah bacanya, ya. Tidak dinama lan tanalul birra hatta tu'minu, ya. Sikit lebih kurang maksud daripada ayat tersebut jelaskan apa, ya, tidak dinamakan kamu itu melakukan kebaikan dan tak sampai kepada puncak keimanan kalau kamu tidak menginfakkan daripada barang apa yang kamu suka. Sekarang ini di kawasan Masjid Nabawi dulu ada perigi yang namanya Bayruha. Itu ada taman kebun. Nabi selalu ambil wudu, Nabi selalu duduk dekat situ. Itu milik seorang sahabat. Bila sahabat tu dengar ayat ini, sahabat tu jelaskan apa? Ya Rasulullah, ini kebun kurma aku paling suka sekali ya Rasulullah. Jadi aku dah amalkan apa yang kau telah jelaskan ayat Al-Quran tu. Jadi aku ini kebun kurma dengan perigi ni semua aku infakkan. Ini cara sahabat dulu menerima. Bila apa yang diucap oleh Nabi, langsung mereka menerima tanpa banyak soalan. Kita zaman sekarang, ulama ni cakap gini, kita cari ulama lain cakap apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sebab itu saya bilang syarrul qurun. Jadi apa bagus kita buat para jemaah sekalian untuk selamatkan diri kita? Salah satu selamat diri kita tadi Rasulullah jelaskan. Jaga diri kita supaya jangan sampai syirik pada Allah Ta'ala. Jaga diri kita jangan sampai menderhaka kepada orang tua. Jaga diri kita jangan sampai kita bercakap dengan percakapan yang bohong. Dan jaga diri kita kalaulah diminta kita persaksian tanggungjawab, berikan persaksian tanggungjawab yang betul, yang benar. Jalankan hidup kita. Kita jalan tapak kaki kita di muka bumi Allah Ta'ala ini. Jalan dengan jujur. Jalan dengan benar. Berpakaian-pakaianlah kita dengan pakaian yang benar. Berapa banyak zaman sekarang orang yang berpakaian tapi sebenarnya mereka telanjang. Dalam syair memperjelaskan apa? Idzal mar'u lam yalbas thiyaban minat tuqa tajarradan uryanan walau kana kasiya. Apabila seseorang itu berpakaian tetapi pakaiannya bukan dengan pakaian yang bertakwa, maka sesungguhnya orang itu telanjang walaupun dia berpakaian. Berapa banyak zaman sekarang ya melalaikan hukum Allah Ta'ala. Sudah Allah jelaskan Allahu Akbar, sudah tinggalkan, sudah lakukan solat. Allahu Akbar bekerja. Nanti sekejap lagi boleh solat. Mana ada keterangan seperti ini? La haula wala quwwata illa billahil ali. Maka kita berhati-hati para jemaah sekalian. Satu potong hadis Nabi yang saya baca, yang saya kongsikan bersama dengan para jemaah semua dari kitab Riyadhus Salihin, bab yang ke-41 ini. Ya, kita ada lagi 4 hadis insya-Allah. Minggu depan insya-Allah saya akan kongsi lagi hadis yang kedua dan seterusnya ketiga, keempat dan kelima insya-Allah. Maka oleh yang demikian sama-samalah kita beristighfar, bertaubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sama-samalah kita beribadah dengan sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita, selamatkan diri kita, dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyaratan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sihhatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amana min al 'adhab wa nasiban min al jannah wa rzuqna an nazara ila wajhika al karim ya rabbal alamin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, sesungguhnya kami bermohon kepadamu ya Allah tambahan keyakinan dari beragama, tambahan keyakinan dari ilmu pengetahuan kami, dan keberkahan dalam umur kami, dan kesihatan pada tubuh jasad kami, dan keluasan rezeki untuk kami, dan kurniakanlah kami taubat sebelum datangnya hari kematian. Kurniakanlah kami kesaksian tatkala kami dalam keadaan kematian, sakaratul maut, dan kurniakanlah ampunan kepada kami setelah Engkau matikan kami, dan maafkanlah kami ketika Engkau menghitung setiap amal ibadah kami, dan amankanlah kami, kurniakanlah keamanan kepada kami dari segala siksaan-siksaanmu ya Allah, dan keberuntunganmu, dan kurniakanlah kami keberuntungan nasib untuk kami dapat masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah. Dan semoga ya Allah senantiasa melimpahkan dan sesungguhnya dan juga ya Allah anugerahkanlah kami untuk memandang wajah-Mu yang mulia, dan mudah-mudahan kami semua memperolehi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian para jemaah yang dirahmati Allah. Terima kasih atas perhatiannya. Sampai kita ketemu pada minggu hadapan insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.